Okay guys, jumpa lagi guys. Okay guys, ini mainan kedua untuk Happy Meal ni. Happy Meal apa? MacD yang Doraemon ni guys. Okay guys, ini pun space Wah, nampak dia ni macam tema dia space angkasa. Space Capsule Speed Spinner guys. Nampak? Space Capsule Spinner guys. Okay guys, jom lihat dalam dia guys. Okay guys, dia ada macam ni satu. Ni macam pemegang Ya, lepas tu dia ada gasing satu guys. Gasing. Lepas tu ada stiker guys. Stiker Doraemon dengan adik dia dengan Nobita guys. Ini stiker saya rasa dia tampal kat bahagian yang bulat sini guys. Nampak dulu guys, biar nampak cantik nanti. Okay guys, kita tampal lagi satu adik Doraemon dengan Doraemon guys. Okay guys, dia jadi macam ni guys, gambar-gambar dia. Okay guys, ini bentuk macam gasing guys. Okay guys, untuk main dia kita macam ni. Bawah-bawah ni kita macam ni, dia ada slide dia guys. Tekan. Okay guys, masuk je. Lepas tu kita pusing guys. Kita tekan bahagian belakang sini guys. Tekan. Okay guys, lebih kurang macam tu guys. Okay guys, terima kasih je guys.